Assalamualaikum. Sekian lama tak bertemu. Okay, hari ni kita main dekat kolam. Kolam tit. Kolam rahsia. Main UL eh? Main UL. Okay. Hari ni kita main UL. Hari ni kita main UL. Okay. Kita tengok nanti. Okay, first cast. First cast kita cari eh. Aku pakai umpan ni. Kacang-kacang. Dia orang kacang. Set up UL. Okay, kita try. Biar dia tenggelam dulu. Okay, kita galau. Tenang hari ni, tak ada orang. Macam VIP kan. Tuang depan. Tu. Depan tu. Kena tukar SP lah. Dia tak nak gewang ke. Last try, last try. Allah. Wih, dia njut-njut je. Makanlah terus. Ikannya pemalu hari ni. Okay, jom. Kita pakai SP lah. Dah tukar SP lah. Rasanya dia nak makan SP ni. Macam nak buat skipping ah? Macam nak buat skipping ah? Kalau buat skipping boleh masuk bawah rumah tu. Tak jadi lah. Tenuk dia. Baling kena rumah orang.
kau lah, aku tak. Jihit kau besar. Tak lawa lah action pedal tail ni. Nak kena tukar lah. Try lagi. Mana ikan ni tadi banyak eh? Makan tak nak dekat. Kau ni asyik, kau ni asyik lepas ni macam mana ni? Buang ikan ni, ikan ambil takut. Aku campak tak nak pula makan. Kau tak pandai mancing ni. Itulah kerja lama sangat. Dia ada depan ni, tadi tak pandai nak ambil. Duduk dekat pun campak tak masuk lagi. Oh, tengok dah strike. Longgar sikit drag. Sini, sini, sini. Sinilah, bawa sini. Oh, dia dah strike. Oh, kena nampak. Orang badan muka. Nak kena tukar HP lah. Tengok. Belum naik lagi dah belagak kan, dah kena. Cepat sangat megah diri. Okay, kita pakai SP Curly Tail Berkeley. Tengok dia makan tak makan. Okey. Ngam ni. Action pun lawa. Kau dah lepas ikan, ikan dah takut. Oh. Kau lah main-main. Baik tak masuk rumah. Dah sudah. Eh, payah pula nak dapat ikan ni. Dia cuik-cuik. Kenapa? Kenapa? Masak je tu. Oh. Time off camera lah dia nak makan. Time on tak nak usik. Ambil kau terbang. Ambil kau. Terbang.
Ui, tak adalah. Ingat aku tak kena mancing ke? Allah. Tebing tak ada. Mana? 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 Oh, ada tangguh. Aku nak cek tebing ni, ni mana? Alamak, rugi lah. Satu sama. Ui, panas. Uyo. Nasib itu jadi keeping tu. Uyo. Nasib itu. Dua je. Skipping dua lompat je. Ikan tak ada dah bawah tu. Baik aku berkelip. Tak jadi guys buat skipping. Oh macam tu. Dia pandai skipping tu kumpau juga. Kita try tak macam ni. Alamak, jadi bye. Malah cakap lah sekali belajar kan. Oh macam tu skipping ni apa ya. Okay, kita pusing dulu. Tak jadi. Tadi jadi. Tak jadi lah guys. Kampret. Yalah kita cek ikan. Wih, ambil tak rumah. Lagi dah ikan sini. Pecah cermin tengah lagi. Tu dia mana pula? Ada. Try lah. Kepala pias aku tu. Apa? Ha? Bulan. Apa? Apa? Mana boleh mancing ni? Tak naik pun. Ikan apa tu? Kecil lah tak boleh ni. Ni dia ternak. Janganlah kena marah lagi kang. Ni anak cakap dia ternak ni tak boleh. Tak payahlah marah dia. Kan kena halau asli kena sumpit dia lagi. Okey, strike pertama. Okey, aku ni tumpau ni. Dah mai sini bongok. Ni kecil tak boleh. Jom. Terima lah kau kumpau. Ada sayur pula. Memang dia tak nak makan ada sayur. Ikan tak nak makan lah.
gonna try to cut espeso tong bakau nya. Kita tengok, mencakup tak mencakup. Oh, macam real. Alamak, tercabut tu je. Try ni ambil lah sotong. Ui, kumpuk lagi. Untuk dasar ni. Ui, ada. Try. Oh, dah pergi. Oh, dah pergi. Ini masih jenah ni. Dia tak loncat ni. Oh, strike SP sotong. Ui. Oh, cakap. Alah, lucut lagi. Ah, garu kepala. Betul, kau tak nak tangguk. Okay, fish on. Bukan. Okay, fish on. Cakap. Okay, kita control. Jangan. Tolonglah tangguk gila. Ui, kuat. Kuat. Dia layan sampai dia penat, baru kita angkat. Sampai. Ya, strike juga. Ui, lekat sikit je ni tu. Ya, aku letak je, Okay.
Uy, paga. Ya, yeah, strike. Dia nak warna putih juga. Dekat sini mulut. Sini, sini, sini. Strike. Check up. Power. On UL. Wah, wow, kunyah lagi besar. Okay. Ada lesen. Okay, Aris, hasil hari ni. Hasil hari ni tak banyak. Banyak yang lucut je. Saiz pun boleh tahan lah ni. Ni dah timbang di 3 ekor 2.5 kg. Okey lah ni. Okey. Berakhirlah sesi UL kita. Kita nak balik lah. Nanti kita buat lagi video akan datang. Okay.